Minat dan pembudayaan bidang rekaan, inovasi dan penciptaan dalam sains dan teknologi boleh dipupuk menjadi pemangkin kepada pertumbuhan industri peneraju yang membina ekonomi masa depan. Pembinaan keupayaan ini juga dapat diterjemah kepada kejayaan berprestij tinggi dan juga harta. Sabarlah, jangan kacau. Dan harta intelek sebagai aset negara masa depan. Jadi soalan saya, ini sampai soalan, sabarlah. Pagi-pagi dah tak sabar. Apakah terima kasih Sam. Apakah usaha-usaha KPM yang lebih spesifik sehingga membolehkan penyertaan pelajar dalam bidang sains dan teknologi mencapai tahap 60% seperti yang dihasratkan? Apakah kemudian juga akan mewujudkan insentif dan kerangka tambahan baru yang bersifat interaktif agar pelibatan amali secara berkala atau berterusan ataupun continuous interactive practical engagement dengan izin boleh diwujudkan supaya pembudayaan ini dapat dikuatkan lagi? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat atas soalan yang berkaitan dengan apakah langkah yang spesifik yang sudah diambil untuk membolehkan penyertaan pelajar dalam bidang sains dan teknologi mencapai 60% sebagaimana yang dihasratkan. Datuk Yang Dipertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, satu jawatan kuasa mengkaji dasar 60-40 aliran sains teknikal sastra yang terdiri daripada tokoh dan pakar dalam berbagai bidang telah ditubuhkan pada 9 hari bulan Februari tahun 2012. Dan salah satu peranan jawatan kuasa tersebut adalah untuk mengenal pasti nilai tambah yang boleh menyumbang kepada peningkatan minat dan penyertaan murid dalam bidang pendidikan sains dan matematik. Antara strategi dasar sains teknikal sastra 60 dan 40 yang sedang dilaksanakan adalah seperti berikut. 40% murid lepasan PMR disalurkan ke aliran sains secara automatik oleh lembaga peperiksaan dan memberi keutamaan untuk murid aliran sains dan aliran sains dan teknologi mendapat tempat di IPT. Strategi yang kedua, semua pengajaran dan pembelajaran mesti menggunakan pendekatan pembelajaran inquiry dan memasukkan elemen kemahiran berfikir aras tinggi atau KBAT. Strategi yang kedua ada berkaitan dengan untuk mewujudkan peperiksaan berpusat amali sains peringkat sijil pengajaran Malaysia. Strategi yang keempat adalah kurikulum latihan guru sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM menjurus kepada kepakaran dan kemahiran dalam bidang sains tulen dan teknologi. Strategi yang kelima adalah untuk membuat perancangan media untuk mempopularkan bidang sains dan teknologi menggunakan sama ada program-program televisyen, surat khabar, poster bus stop, paparan dalam store, iklan, banner di web, ada flyer di Facebook dengan izin, serta kolaboratif dengan Kementerian Penerangan dan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Dan yang terakhir, guru-guru sains yang berkelulusan ijazah sarjana muda sains dengan pendidikan yang berkelayakan dan memenuhi syarat-syarat yang ditempatkan diberi peluang untuk menyambung pengajaran di peringkat sarjana dan kedoktoran dalam bidang sains tulen. Sekian, terima kasih. Ya, Kepung. Datuk Yang Dipertua, soalan tambahan. Saya nampaknya pandai berminyak dan dengan tilawat ataupun pertandingan kenyataan sebelah situ, sebelah sini dan sebagainya. Bolehkah Yang Berhormat menerangkan
dengan segelintir yang terpilih yang dapat itu hasil yang cemerlang, kita mesti galakkan. Tapi dengan usaha kerajaan seperti menggunakan 270 juta ringgit untuk melatih guru dalam bahasa Inggeris, apakah hasil untuk pencapaian di dalam bidang misalnya sains dan teknologi? Ini penting. Saya berharap yang Bomak dapat menuju kepada itu pencapaian selepas kita belanja beratus juta ringgit. Ya, sila Menteri. Terima kasih atas soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat. Di sini saya nak rujuk kepada satu model di mana kita menggunakan model ini yang terdiri daripada tiga langkah. Dengan izin, model ini adalah input, output dan student outcome. Ini dan bukan soalan bocor ni. Bukan soalan bocor. Menteri dapat menguasai. Tanya Menteri. Dan di sini saya nak memberi satu contoh di mana Yang Berhormat tanya tentang pengajaran dan pembelajaran bahasa English atas inisiatif MBI, macam mana ini akan membantu murid. Dan saya nak memberi satu contoh di sini yang baru-baru dilakukan dalam satu pertandingan yang dianjurkan oleh Pizza Hut dan The Star, NIE. NIE Newspaper in Education, dengan izin. Dan di situ, kita boleh melihat banyak aplikasi konsep sains dan teknologi apabila sekolah-sekolah melibatkan diri dalam pertandingan yang dinamakan Tailspin, dengan izin. Dan pertandingan ini dilaksanakan berdasarkan satu konsep drama. Dan dalam drama itu, kita boleh melihat pelajar-pelajar sains menggunakan konsep yang sudah dipelajari di mata pelajaran sains dan teknologi dalam pertandingan itu. Jadi kita boleh melihat bahawa dari situ, kita boleh melihat bahawa input yang sudah diberikan oleh guru-guru itu dalam bilik darjah sudah dibawa ke langkah yang kedua, di mana kita boleh melihat dia punya output. Dan output di sini ada berkaitan dengan adik pelajar apabila mereka mencipta atau menggunakan dia punya imajinasi untuk kemukakan satu storyboard, dengan izin. Dan output adalah di mana kita boleh melihat mereka bertanding dalam satu pertandingan yang begitu menarik, di mana kita boleh melihat mereka bukan hanya mengaplikasikan dia punya konsep sains, tetapi kita boleh melihat kejayaan pelajar-pelajar menggunakan bahasa English dengan begitu cemerlang. Dan saya berada di situ dan sebagai saya menyaksikan pertandingan ini, dan saya kata sekiranya katalah ada pihak yang tertentu kata bahawa pelajar-pelajar di Malaysia tidak pandai bertutur dalam komunikasi bahasa English, saya boleh kata bahawa ini adalah satu alokasi yang tidak betul. Dan saya minta Yang Berhormat untuk baca surat khabar The Star pada Ahad. Ada satu write up oleh The Star tentang kejayaan-kejayaan pelajar-pelajar dalam pertandingan ini. Jadi itulah kita boleh melihat the translation, dengan izin, of lessons learned designs into making use of bahasa English. Sekian, terima kasih. Ya, saya jemput Tuan Tio Kok Siong Rasa, panjang lebar ini. Rasa, sila. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Angkasawan naik roket ke bulan, jumpa keadilan di angkasa.
Soalan saya soalan nombor dua. Tapi tak jumpa PKR. Terima kasih. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih daripada rasa yang sudi bertanya dan menunjukkan minat untuk program Angkasawan Negara yang kedua. Jadi saya mengalu-alukanlah nanti rasa kalau besok kita open untuk isi borang untuk menjadi angkasawan. Dan bolehlah kita berjumpa. Saya takut roket yang angkasawan yang rasa naik itu meletup ke atas nanti. Pasal Tuan Yang Dipertua, pada dasarnya kerajaan telah bersetuju untuk meneruskan program angkasawan negara ataupun dengan izin manned space flight. Penerusan program angkasawan ini adalah penting untuk memastikan pembangunan keupayaan negara di dalam sektor angkasa dan juga bidang-bidang berkaitan dengan sains microgravity, teknologi sistem sokongan hayat ataupun life support system dengan izin kerjasama antarabangsa dan lain-lain dapat diteruskan. Program angkasawan merupakan satu projek high content yang melibatkan pelbagai aspek yang memerlukan perincian yang teliti. Di antaranya adalah misi program yang harus mempunyai kandungan yang akan dapat memberi pulangan yang lebih besar kepada negara dalam bidang penemuan saintifik, penjanaan ilmu baru dan penjanaan ekonomi negara. Ini memerlukan tempoh pelaksanaan misi di ISS yang lebih panjang. Kalau kita nak tengok, kalau boleh kita nak hantar kita punya angkasawan ini lebih panjang. Kalau dulu 8 hari, mungkin kita nak hantar beberapa bulan. Pelancaran misi angkasawan negara kedua juga tertakluk kepada peluang bagi mendapatkan giliran pelancaran yang disediakan oleh Kesatuan Negara-Negara Pelancar kerana Malaysia terpaksa menunggu tawaran giliran tersebut. Kerana di ISS sibuk, orang pergi turun naik, jadi kita kena tunggu giliran untuk pergi ke sana. Buat masa ini, tarikh penghantaran angkasawan ke negara kedua masih belum dapat ditetapkan lagi. Kita dalam proses pengurusan itu. Tuan Yang Pertua, walaupun demikian, kerajaan sedang berusaha. Kita buat groundwork. Berusaha membangunkan penyelidikan saintifik microgravity dengan kerjasama agensi-agensi lain seperti Japan Aerospace Exploration Agency ataupun JASA, Russian Federal Space Agency ataupun Roscosmos dan European Space Agency ESA bagi tujuan pengisian kandungan misi program yang akan datang. Ia adalah penting memastikan misi kedua program akan dapat memberi pulangan yang lebih bermanfaat kepada negara. Cadangan program angkasa kedua akan mengambil kira semua pandangan semua pihak daripada awam, saintis, badan bukan kerajaan dan pihak industri, dan kesemua perancangan ini perlu ditelitikan sebelum kita mengambil keputusan dan dapat menentukan kos yang akan melibatkan penghantaran angkasawan yang kedua. Terima kasih. Ya, rasa. Yang Dipertua, sila. Soalan tambahan. Sebenarnya Yang Berhormat Timbalan Menteri tidak menjawab soalan saya. Sebab soalan saya menanya berapakah anggaran kos untuk program angkasawan negara. Jadi saya mohon Timbalan Menteri boleh menjawab soalan ini. Dan untuk soalan tambahan saya, bagi rakyat jelata, sebenarnya program angkasawan negara Malaysia ini merupakan salah satu program yang membazirkan duit rakyat. Kita lihat, selepas angkasawan ini balik daripada angkasa lepas, apakah sumbangan program ini ataupun angkasawan ini kepada negara kita? Kita cuma lihat ketika PIU ke-12, angkasawan Syed Muzaffar digunakan menjadi alat kempen Barisan Nasional, berkempen untuk Barisan Nasional. Dan saya nak tanya kepada pihak kerajaan, kepada Timbalan Menteri, bagaimanakah dan apakah sumbangan yang sebenarnya program angkasawan kepada negara kita? Kerana untuk rekod yang saya dapati, ni rasa soalan tambahan rasa 95 juta. Saya mohon pihak kerajaan jawab. Okay. Sila Menteri. Terima kasih. Saya ingat rasa ni dia tak faham apa yang saya cakap. Dia tak dengar. Saya dah kata bukan ujung tadi. Faham. Dengar saya akan jawab. Saya akan jawab. You tak ada masalah. Tapi you tak faham. Saya dah kata tadi. Saya dah kata program ini, program angkasawan kedua dalam proses. Ini soalannya ada dengan saya pada program angkasawan yang kedua. Yang Mohamad, Yang Mohamad. Saya dah kata, Yang Mohamad. Rasa. Yang Mohamad rasa. Yang Mohamad rasa.
Duduk. Sila duduk. Saya dah kata program ini dalam perangkasan kedua, kita dalam proses perancangan. Kita tengah nilai itu dan ini. Belum dapat dihasilkan dia berapa perancangan buat pasal kita dalam proses perancangan. MP rasa kena faham. Saya dah jawab soalan itu. Saya boleh jawab dengan baik soalan tentang hasil angkasawan yang pertama. Ya tuan, saya ingat rasa terus tengok dengar apa yang saya cakap, kerana rasa saya ingat bukan orang teknikal, jadi dia tak faham apa yang dia cakap. Biar saya bacakan satu persatu supaya rasa boleh faham, dan hari ini boleh balik bercerita ke rasa apa yang, bagi saya masa dan dengar baik-baik, catit yang mana perlu supaya rasa boleh lain kali boleh balik dekat kampung, boleh balik rasa boleh cakap. Yang pertama, program penyelidikan angkasawan mikro semasa itu kita telah membuat, ada buat 6 eksperimen yang telah yang kita lakukan. Pertama, sail in the space structure, space in space ataupun sail di angkasa. Yang ini kita dah buat. Yang kita buat lagi banyak lagi sebenarnya, tapi saya nak cerita apa yang kita hasilkan. Yang kita buat ada 6 eksperimen. Saya ingat nanti rasa tak faham. Pertama, kesan penerbangan angkasa jangka masa pendek terhadap fungsi auditorium dan inflamasi atau penanda risiko penyakit jantung koronari. Yang pertama. Yang kedua, establish cellular function during space flight. Yang kedua eksperimen kita buat. Yang ketiga, acrobatic cell in space. Kita buat kajian di sana. Yang keempat, kajian kesan persekitaran microgravity dan radiasi ke atas pertumbuhan. Profile ekspresi gen dan mekanisme kerintangan antibiotik ataupun dipanggil Enterobacter coli. Kita buat. Kesan persekitaran angkasa, microgravity dan radiasi ke atas mekanisme ketahanan dan perubahan ekspresi profil gen bagi Enterobacter baumannii. Yang kelima, penghabluran enzim atau protein di angkasa ataupun crystallization of industry important enzyme protein in space. Hasil dia. Ini benda-benda teknikal, kena jawab secara teknikal. Bukan tanya soalan itu, kata boleh. Kita teknikal, kena jawab teknikal. Dengar, saya terangkan satu persatu. Manfaatnya terbagi kepada 5 segmen. Yang pertama, penyelidikan dan pembangunan 24 kertas kerja penyelidikan yang telah diterbitkan di jurnal dan di jurnal dan di persidangan antarabangsa. Ada banyak senarai yang tuan-tuan yang rasa boleh baca dalam jawapan bertulis nanti. Ada panjang yang saya terangkan. Yang kedua, pembangunan modal instan melibatkan 99 orang termasuk 27 orang pengkhususan dalam bidang sains microgravity seperti angkasawan tadi kita 2, eksperimen saintifik, sarjana kedokteran 2, sarjana 11, pekerjaan pegawai kepegawaian baru 14, semuanya 27 penyedia pengkhususan sains microgravity secara langsung melalui eksperimen saintifik. Pengurusan program sains microgravity 15, pendidikan sains 25, komunikasi program 10, logistik program sains microgravity dan 20, semuanya 49. Yang pertama. Yang kedua, dari segi ekonomi, kita telah mempatenkan ada 8 patent. Yang satu sepatutnya ada bertulis, nanti boleh tengok, lebih kurang satu atau dua. Yang pertama, kesan penerbangan angkasa jangka masa pendek terhadap fungsi endotelium dan inflamasi penanda risiko penyakit jantung koronari. Kita telah patentkan di Malaysia. Nombor patent dia P18911. Semak. Yang kedua, difailkan di Malaysia lagi kaedah pengaturan sel autoblast dalam keadaan microgravity. Nama paten dia P18912. Sila semak. Yang ada 6 lagi, 2 di Malaysia, 4 di luar negara, termasuk di Malaysia. P1 untuk ground crystallization of enzyme of the method polishing same. P12006-2913 Malaysia. Sila semak nama patentnya. PCTMY, itu saya kata dia tak faham. Nak suruh saya terangkan, saya boleh fahamkan. PCMY 2070043 global. Duduk. Yang banyak lagi. Sendiri pun tak faham apa yang dibaca. Banyak. Duduk rasa. Duduk. Saya boleh cakap. Lagi. Tak habis. Rasa. Yang Muhammad rasa. Duduk yang Muhammad. Yang Muhammad. Peraturan yang Muhammad. Faham. Saya bukan saya, tak faham. Yang Muhammad rasa. Timbalan Menteri. Yang Muhammad duduk jap. Ini peraturan yang Muhammad kena faham, yang Muhammad tak boleh mencelah macam ni. Satu soalan tambahan kita benarkan untuk seorang ahli yang sama. Tak boleh berdialog-dialog macam ni. Okey. Sila yang Muhammad. Kalau panjang kita bagi jawapan betul yang Muhammad. Saya nak terangkan habis supaya dia faham. Sebanyak kali dia tak tanya lagi.
Pasal saya nak terangkan dengan jelas supaya dia tak cerita lagi. Besok nanti dia tulis dalam YouTube lah apa. Saya nak bagi dia clear ini. Saya nak katakan rasa tak faham apa dia misi kita pergi ke angkasa dan apa yang kita buat dan apa hasilnya. Saya nak panggil dia faham hari ini. Nombor 4. Pendidikan dan kesedaran awam menjangkau 3.5 juta orang. Lebih 300 program sepanjang 2008 sampai 2013. Tolong tengok dalam jawapan bertulis. Nombor 5. Program baru Sain Microwave Gravity di bawah rancangan Malaysia ke-10. Panjang kalau saya nak bacakan. Saya ingat nanti betul-betul tak apa soal lain. Tapi saya ada banyak yang saya boleh cerita. Program Space Seed yang kita dah buat. Yang kita punya projek ini telah dipatentkan dan banyak telah menghasilkan program Space Seed for the Asia di mana kita telah menghasilkan seed baru untuk Chile lah, untuk itu. Ini semuanya kita lakukan. Jadi rasa saya ingat balik baca jawapan bertulis supaya semua faham apa yang dia cakap. Jangan ambil populariti tetapi sebenarnya apa jawab itu tidak betul. Semuanya hasilnya telah mendatangkan hasil yang baik kepada negara. Itu pasal kita mengambil keputusan untuk menghantar program angkasawan yang kedua. Sekian, terima kasih. Ya, sila merbuk. Tuan Yang Dipertua, saya ingin tanyakan kepada Timbalan Menteri, ada beberapa IPTA yang menawarkan khusus di peringkat ijazah di bidang kejuruteraan angkasa. Saya ingin tahu sejauh manakah penglibatan pihak universiti yang menawarkan khusus ini mengambil bahagian dalam program angkasawan negara kedua. Jika tidak terlibat, saya berharap pada program angkasawan negara yang ketiga nanti pastikan pihak universiti terlibat secara langsung. Sekian. Ya, sila menteri. Saya ingat wakil merbuk lebih faham lah apa yang dia soal daripada rasa yang tak faham apa dia soal. Kerana dia tak faham. Saya ingat ini betul-betul ahli parlimen Malaysia Nasional yang faham tentang itu ya. Terima tahniah lah soalan itu. Jadi saya nak cerita. Sebenarnya dalam rangka program angkasawan kedua, kita telah mengadakan beberapa siri pertemuan dengan pakar termasuk awam-awam NGO dan kita telah menetapkan bahawa kali ini program angkasawan kedua perlulah mempunyai nilai komersial dan mempunyai sasaran outcome yang jelas. Ini kita telah buat. Yang kedua, kita akan melibatkan industri dan kita akan melibatkan universiti dalam bidang aero angkasa di mana kajian saintifik yang menawarkan insentif kepada universiti untuk menerapkan program ini. Ini telah pun diambil kira. Jadi kalau Abi bertanya itu, saya lebih bersemangatlah untuk memasukkan program ini berbanding soalan tadi yang saya ingat tidak membagi motivasi kepada saya. Kerajaan perlu membangunkan, kita membangunkan program industri keupayaan negara untuk melaksanakan program sendiri. Kita akan melaksanakan dasar angkasawan negara yang mana dalam dasar itu penglibatan universiti perlu diambil kira kerana ini adalah salah satu projek yang sangat besar yang perlu melibatkan semua universiti di Malaysia. Dan kita lagi akan memperkukuhkan beberapa perkara lagi. InsyaAllah kita tidak pernah melupakan universiti dan banyak akan melibatkan universiti khususnya dalam program yang melibatkan program angkasawan ataupun kejutaan aero angkasa. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato' Speaker, saya ingat program ini gagal menggawasi perasaan kementerian. Menteri pun tak dapat jawab dengan... Ya, Kota Melaka. Saya tak jemput Kota Melaka beri peraturan. Datuk Seri Panglima Haji Abdul Ghaffur bin Haji Saleh. Datuk Speaker, soalan saya nombor 3. Sila Menteri. Yang Berhormat Datuk Speaker, terima kasih kepada Yang Berhormat Kalabakan. Eskom telah menerima peruntukan khas berjumlah RM1.08 juta daripada unit penyelarasan pelaksanaan JPM bagi maksud kerja pembaikan kecil dan naik taraf 9 buah pos kawalan di kawasan S-Zone. 9 pos kawalan tersebut melibatkan sebanyak 5 pos kawalan ATM dan 4 pos kawalan PJA. Senarai pos kawalan adalah seperti berikut: Kem Jambungan, Kem Dogotan, Pulau Mandi Darah, Pulau Tegepil, Kem Sri Wangsa, iaitu yang melibatkan pos kawalan ATM, pos Sungai Melayu, pos Wallace Bay,
Pus Andal, Pulau Andal adalah Komtek Selingan, Pus Kawalan PGA. Kerja-kerja tersebut akan dilaksanakan oleh pihak kontraktor yang dipilih melalui kaedah sebut harga. Bagi memastikan kerja-kerja tersebut disiapkan sebelum akhir tahun, pemilihan kontraktor tempatan akan diberi keutamaan. 9 pos kawalan ini adalah sebahagian daripada jumlah 76 pos kawalan yang terletak dalam kawasan S-Zone. Eskom akan cuba mendapat peruntukan bertujuan untuk membaik pulih dan menaik taraf pos-pos kawalan yang lain pada tahun hadapan bagi memastikan kebajikan dan keselesaan anggota keselamatan kita sentiasa diberi perhatian yang sewajarnya. Adalah diharapkan inisiatif ini akan dapat menyuntik semangat anggota keselamatan kita yang bertugas di pos-pos kawalan. Projek pembinaan batalion bagi tentera dan polis. Kerajaan telah memutuskan untuk membina 5 batalion tambahan, iaitu 3 bagi ATM dan 2 bagi PDRM. Projek ini masih dalam perancangan dan sedang diusahakan oleh Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Pertahanan. Lokasi-lokasi bagi pembinaan batalion ini sedang dikaji dan setakat ini ada satu kawasan yang telah dikenalpasti, iaitu di Felda Sahabat Lahad Datu bagi pembinaan satu batalion bagi ATM. Eskom hanya memainkan peranan sebagai untuk mengkoordinasi tindakan-tindakan di atas. Adalah diharapkan dengan penambahan 5 batalion ini akan dapat memantapkan lagi pertahanan dan keselamatan di kawasan timur Sabah serta meningkatkan keyakinan rakyat terhadap usaha kerajaan memperketatkan keselamatan negara. Projek perumahan air Simunul. Projek ini masih dalam perancangan dan penilaian dan lokasi yang sesuai masih lagi dalam kajian dan tindakan Jabatan Perumahan Negara. Kos dianggarkan RM100 juta bagi membina dan menyiapkan 832 unit rumah termasuk kemudahan dan juga infrastruktur. Bagi tujuan projek ini, Eskom akan merujuk kepada ahli parlimen dan ADUN berkaitan untuk menerangkan maksud projek penempatan semula perkampungan air. Projek ini membawa maksud menyeluruh dari konteks pertahanan dan keselamatan. Kerajaan perlu memastikan rakyat mendapat kemudahan asas cukupnya, khususnya di kawasan-kawasan terpencil yang terbuka kepada pencerobohan. Adalah diharapkan juga projek ini akan dapat mencetuskan pertumbuhan aktiviti ekonomi dan tingkat baikan sosial di kalangan masyarakat. Kerajaan juga akan memastikan projek ini tidak menjejaskan punca sara hidup penduduk yang terlibat yang mereka nikmati selama ini. Terima kasih. Ya, sila kalabakan. Tuan Speaker, kita dengar jawapan daripada Menteri. Tetapi penduduk di kawasan pantai timur Sabah ini, daripada Tawau hinggalah ke Lahad Datu, mereka tidak rasa selamat. Kerana ISKOM ini diwar-warkan, tapi sampai sekarang belum ada pergerakan yang jelas. Ada 9 pos kawalan. Kita mahu mungkin kalau boleh Menteri bagi saya secara bertulis apa yang sudah dibuat, berapa balai polis, berapa rumah yang sudah dirancang, 800 tapi belum ada satu pun take off. Jadi minta bila boleh ini bergerak, saya minta secara bertulis, Datuk Speaker. Ya, secara bertulis. Ya, yang berhormat Datuk Speaker, kita akan jawab secara bertulis. Tetapi rakyat sedang mendengar, kena cerita sikit Yang Muhammad. Ya, sila. Sekarang ni kita ada 76 pos kawalan. Pada akhir tahun ini 9 pos kawalan akan disiapkan. Kita akan panggil sebuah harga, kita akan panggil kontraktor tempatan sebab ini adalah pembaikan. Pembaikan yang kita boleh buat serta-merta. Dan pada tahun yang hadapan 76 pos ni juga kita buat pembaikan. Sehinggalah kita dapat satu model baru pos kawalan yang sesuai untuk kita bina baru ataupun lain-lain lagi. Tetapi keselamatan ni pergerakannya dia ada dua cara. Satu yang kita nampak ada pergerakan keselamatan, ada tentera, polis beruniform sepanjang pantai. Yang keduanya, kita kena ingat kita berada di perairan yang begitu luas. Kita berada di laut sana. Jadi masa kabus mungkin yang berhormat tak nampak dan sebagainya. Tapi pergerakan kita cukup mantap sehingga menyukarkan mana-mana pihak untuk menceroboh negara ini dan keselamatan serta kedaulatan ini sentiasa dijaga. Jadi berhubung semua
perkara-perkara ini oleh kerana telah banyak kali dibawa ke sini, kita telah berbincang dengan ESKOM tadi. Jadi semua ahli-ahli yang berhormat yang terlibat di kawasan yang berkenaan, parlimen yang, dan juga negeri, kita akan bagi taklimat secepat mungkin untuk membolehkan mereka dapat gambaran yang jelas supaya mereka dapat ceritakan kepada penduduk bahawa keselamatan kita terjamin. Jadi sudah pasti penerangan ini akan dapat dipahami dengan baik oleh semua pihak. Kalau pihak pembangkang berminat nak ambil tahu pun, kita boleh berbuat demikian supaya mereka tak timbulkan soalan seperti rasah tadi. Terima kasih. Ya, sila. Ya, Ipo Barat, sila. Ya, terima kasih. Datuk Yang Di-Pertuan. Datuk Yang Di-Pertuan, saya difahamkan ramai di antara penduduk-penduduk di Sabah actually living in fear, Datuk Yang Di-Pertuan. Di mana mereka duduk dalam situasi sangat takut dengan macam apa yang telah jadi baru-baru ini, di mana berapa orang telah dibunuh dan sebagainya dari luar negara. Dan walaupun tiap-tiap kali kerajaan memberi assurance kepada dewan dan dalam dan luar, tapi nampaknya ia tidak efektif. Dan soalan yang saya nak tanya adalah apa yang sedang dibuat supaya warga negara kita sendiri dapat betul-betul perasaan selamat itu ada dengan mereka, kerana saya difahamkan dengan banyak ramai antara ahli-ahli parlimen Sabah sendiri dari BN dan juga dari pembangkang yang mengatakan bahawa element of fear ini sangat kuat di antara rakyat di negeri Sabah. Dan apakah yang boleh dibuat, yang telah dibuat untuk mengatasi masalah ini? Ya, sila Menteri. Yang Berhormat, saya terima kasih kepada soalan ini, iaitu perkataan living in fear. Bila keselamatan kita terancam oleh kerana berlaku pembunuhan di sini, kita perkenalkan undang-undang untuk membolehkan rakyat rasa selamat. Sekarang saya percaya bila Dewan Negara telah luluskan undang-undang jenayah baru-baru ini, walaupun tidak disokong oleh pembangkang sebab mereka tidak living in fear, cuma kami saja. Jadi rakyat rasa selamat sekarang ni. Hak round pertama semasa undang-undang ini telah dibincang di parlimen, kita dapati ada kekurangan dari segi jenayah tersebut. Cuma kita kesal kenapa pembangkang mesti menentang rang undang-undang untuk menjamin keselamatan rakyat. Tapi hari ini yang Berhormat tanya tentang Sabah, yang saya sebut tadi tentang ESKOM, kawasan yang terdedah dengan apa tu, dengan kawasan negara sempadan. Kawasan ini mendapat perhatian khusus dari pihak keselamatan, dari pihak kerajaan sendiri. Jadi perkataan living in fear itu sebenarnya kita akan lihat akan ada perubahan. Sebab apa? Undang-undang jenayah yang kita perkenalkan bawah-bawah ini, dia melibatkan Sabah dan Sarawak. Cuma kesan ni yang Berhormat pembangkang cuba tunjukkan kepada rakyat seolah-olahnya mereka nak perjuangkan keselamatan. Tapi bila kita perkenalkan undang-undang keselamatan, mereka menentang. Kalau mereka boleh tegur seksyen mana yang mereka tidak puas hati. Tapi secara keseluruhannya, usaha kerajaan untuk memperbaiki keselamatan negara ini harus disokong. Jadi supaya rakyat rasa selamat. Bahawa saya rasa sebelum ini kita rasa macam ada orang yang duduk ikut kita, ada motosikal ikut, semua pun kita berhati-hati tengok dalam cermin. Berhormat, kalau ESKOM dan Living in Fear. Ya, Living in Fear sebab yang berhormat dalam kerajaan, yang berhormat bertanggungjawab bagi apa yang efektif. Very good. Bila kerajaan perkenalkan undang-undang, lain kali kena sokong. Bila undang-undang jenayah. Okey, dengar bagi habis saya cakap. Dah habis. Very good. Diam eh. Okey. Yang Berhormat, belum habis. Boleh saya. Ni Ipoh Barat dengan Yang Berhormat Menteri. Ipoh Barat. Tak boleh macam ni. Ipoh Barat, tak boleh. Dah Ipoh Barat. Tak boleh macam ni. Tak boleh. Ha. Sila duduk. Ya. Yeah. Kita sambung di kedai kopi nanti. Yang pertama saya nak bagi secara keseluruhan senario yang berlaku. Kemudian khusus untuk Sabah, kita kawalan keselamatan berada di tahap yang cukup baik. Jadi kita lihat selepas daripada kehadiran kerajaan di sana, tidak berlaku benda-benda yang telah yang Berhormat sebutkan seperti pencerobohan dan sebagainya. Dan kes-kes lain yang berlaku ialah kes-kes yang tertentu yang bukan melibatkan pencerobohan sebagaimana Menteri Pertahanan telah umumkan.
Di pihak kami, kita menyediakan infrastruktur untuk menambah baik keselamatan. Contohnya ialah kita akan pastikan supaya pengambilan kaki tangan anggota dan juga anggota tambahan yang kita akan buat secepat mungkin dan seawat di awal tahun. Termasuk juga peralatan pemantauan radar, pusat fusion dan juga lain-lain lagi. Semua ini sedang berjalan dan kita tahu bahawa sesuatu itu bukan boleh dibuat macam Aladdin dengan lampu ajaib dan menjadi, memerlukan sedikit perancangan. Sebab kalau kita tak rancang, kita akan menghadapi ahli parlimen yang ahli parlimen pembangkang yang hanya cari sikit kesilapan dan lepas tu dihebohkan. Padahal benda yang besar ialah keselamatan penduduk. Dan penduduk di sana, pada pandangan yang berhormat tak pergi ke sana, penduduk dia rasa sana sekarang living in fear. Dia rasa selamat. Living in fear cuma di KL, tapi di sana penduduk rasa selamat. Dan pembangkang saja. Setuju di KL, setuju ya, di KL. Terima kasih. Kita pulang dari KL, tapi Sabah yang berhormat Nafi itu di sana pun living in fear juga. Ni macam ni bolehkah yang berhormat speaker? Yang berhormat, kita kena beradab, ada peraturan. Yang berhormat lawyer, menteri yang kalut sangat. Ya. Jadi, yang berhormat, kerajaan telah membuat yang sebaik dan terbaik. Dan usaha-usaha yang dibuat ni bukan kita main-main, kita percepatkan. 9 pos kawalan akan menjadi kenyataan. Siap pos kawalan. Pos kawalan inilah yang memberi kekuatan dan semangat kepada orang-orang Sabah melihat pos kawalan yang berada di sana, mereka seronok. Pos kawalan ni sudah ada sekarang. Cuma nampak usang, kita perbaiki. 76 ni akan diperbaiki. Saya percaya dalam masa 2-3 bulan dia menjadi kenyataan. Bila orang tengok sudah berada kehadiran tentera, kehadiran keselamatan, kita rasa selamat. Kita tidak ada lagi perkataan living in fear. Mungkin you kot. Okay? Terima kasih. Saya jemput Tuan Chong Chiang Jin, Bandar Kuching. Soalan saya soalan 4. Sila, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Lim Tua. Terima kasih Yang Berhormat Bandar Kuching. Merujuk pada soalan Bandar Kuching. Bagi tempoh 2010 hingga Ogos 2013, sejumlah 3,023 projek perkilangan dengan pelaburan berjumlah RM174.3 bilion telah pun diluluskan. Dan daripada jumlah tersebut, 59% merupakan FDI ataupun pelaburan asing, manakala bakinya 41% adalah pelaburan tempatan. Dan dalam tempoh sama, 5 negeri yang mencatat jumlah pelaburan asing tertinggi adalah Pulau Pinang RM19.7 bilion, Johor kedua RM16.7 bilion, Sarawak ketiga RM15.6 bilion negeri yang berhormat, Selangor RM15 bilion dan kelima Kedah RM8 bilion. Tetapi bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini, sejumlah 463 projek perkilangan dengan laburan berjumlah RM29.9 bilion telah diluluskan. Dan daripada jumlah tersebut, 62% laburan asing dan bakinya 37% pelaburan tempatan. 5 negeri yang mencatat jumlah pelaburan asing tertinggi adalah pertama Johor RM6.6 bilion, kedua Sarawak negeri yang berhormat RM4.2 bilion, ketiga Melaka RM2.7 bilion, keempat Selangor RM1.1 bilion dan seterusnya kelima Pulau Pinang RM1 bilion. Sekian, terima kasih. Ya, yeah, sila Bandar Kuching. Soalan tambahan saya. Kita di Malaysia sekarang, kalau kita bandingkan FDI ke Malaysia, negara kita, dengan negara jiran kita, seperti Singapura, Indonesia, kita memang adalah kurang daripada Singapura dan Indonesia. Dan
Ini menunjukkan bahawa Malaysia sekarang berada di dalam satu keadaan middle income trap, di mana cheap labor investor pergi ke Indonesia. High-end industry mereka pergi ke Singapura. Dan saya ingin tahu apakah strategi kerajaan untuk mengubah suai supaya kita boleh bertanding, bersaing dengan negara jiran kita dalam penarikan FDI. Itu soalan pertama. Dan bahagian kedua saya adalah apakah kesan FDI kepada peningkatan real income rakyat kita. Saya ambil satu contoh di Sarawak. Di Sarawak memang tahun ini ada banyak FDI yang datang, tapi ya kos penarikan FDI ini amat besar kerana diskaun kadar elektrik yang diberikan kepada pelabur-pelabur ini amat besar. Pelabur-pelabur FDI ini yang masuk ke Sarawak untuk mendirikan kilang, mereka hanya bayar elektrik, kadar elektrik 10 sen satu unit saja. Lebih kurang 10 sen satu unit. Sedangkan industri tempatan bayar 30 sen lebih satu unit elektrik. Dan dengan ini sejumlah lebih kurang berpuluh-puluh beratus juta ringgit Malaysia cost discount in electric, cost electric diberi kepada pelabur ini. Dan kita telah beri begitu banyak discount. Apakah real income increase untuk penduduk-penduduk di Sarawak dan di Malaysia yang akibat daripada FDI yang datang ke negara kita? Ya, sila Menteri. Tuan Ketua, terima kasih dan tahniahlah kepada Muhammad Bandar Kuching kerana dia minat bab FDI. Dan beliau membandingkan tentang, Bandar Kuching membandingkan tentang FDI negara kita dengan negara-negara lain, terutama negara-negara jiran. Sebenarnya dulu dah disebut kita tidak boleh bandingkan apple dengan bukan apple dan sebagainya. Dan kita mesti menerima hakikat bahawa negara kita dalam proses dengan Asian transition. Daripada labor intensif kepada pelaburan yang bersifat teknologi tinggi dalam peralihan. Jadi kita perlu lebih memilih dan berhati-hati dalam menentukan dan menarik pelabur, kerana sekarang kita lebih menjurus kepada menarik pelabur-pelabur high-end ataupun berteknologi tinggi. Dan kita sedang menyediakan segala infra termasuklah modal insan. Tetapi kita tidak menafikan juga kita sedang mengurus pelabur-pelabur yang sedia ada berasaskan labor intensif. Ada dalam proses transition. Sebab itulah kalau kita bandingkan dengan negara lain, ada negara lain masih kekal dengan labor intensif. Dan ada negara lain yang sudah pun jauh ke depan pelaburan dalam bidang berasaskan teknologi tinggi. Jadi untuk itu, kita tak boleh bandingkan negara kita dengan negara lain. Kita mesti lihat perubahan yang sedang berlaku dalam negara kita. Yang Muhammad Bandar Kuching merujuk kepada pelaburan di Sarawak tadi tentang real income. Sebenarnya saya katakan sukar untuk menjawab secara terperinci tentang real income, kesan daripada pelaburan yang sedang berlaku di Sarawak. Tetapi saya lebih suka menyatakan di sini bahawa kalau kita tengok pelaburan yang berlaku di Sarawak tadi, Sarawak telah pun berjaya pada tahap yang tinggi kerana angka yang saya baca tadi ialah Sarawak pada tahun ini saja pada kedudukan kedua dalam tempoh yang Januari hingga
Ogos. Berbanding dengan tempoh beberapa tahun lepas yang ketiga, satu peningkatan yang agak ketara berbanding dengan negara-negara lain. Kalau kita nak ukur dari segi income, sudah tentu ada satu nilai yang tinggi di situ. Tetapi angka yang terinci saya tidak boleh sediakan di sini. Kalau Bandar Kuching minat, boleh berjumpa saya. Sekian, terima kasih. Ya. Bolehkah bekalkan, bolehkah menteri bekalkan Bandar Kuching? Jawapan secara selesai sini. Boleh, boleh. Ya, sila Kuala Kangsar. Terima kasih Tuan Ibu. Kita lihat bahawa sebenarnya Malaysia merupakan negara ketiga sebagai penerima FDI terbesar di kalangan negara-negara ASEAN. Tetapi kebanyakannya adalah pelabur-pelabur daripada yang tradisional, iaitu Amerika Syarikat, Jepun, Korea Selatan dan negara-negara Eropah. Jadi soalan tambahan saya adalah apakah langkah-langkah oleh pihak kerajaan untuk menggalakkan pelaburan asing ini daripada negara-negara di luar negara-negara tradisional seperti yang terdapat di Perak, contohnya pelaburan daripada sebuah syarikat gergasi daripada Brazil. Jadi mohon pihak kerajaan memberi tahu sedikit tentang langkah-langkah untuk menembusi pelabur-pelabur asing luar daripada yang tradisional ini. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Ya, Muhammad Kuala Kangsar, terima kasih. Yang benar, sekarang pelaburan asing tertumpu kepada negara-negara seperti Australia, Perancis, France, Jerman, Jepun, Singapura, Taiwan, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Tetapi kalau kita tengok pada tahun 2012, ada angka yang menggalakkan peratusan jumlah pelabur daripada Arab Saudi dan China biasalah 12.7%, itu tahun 2012, ada trend ke arah itu. Dan bagi menarik pelabur-pelabur lain masuk ke dalam negara kita, kita sebenarnya selain daripada misi perdagangan yang biasa kita buat ke negara-negara yang saya baca tadi, kita juga menggalakkan melalui MAIDA, kita menggalakkan supaya pelaburan juga berlaku dan dapat ditarik daripada negara-negara yang disarankan tadi. Jadi seperti saya sebutkan tadi, kita perlu melihat keupayaan ataupun kelebihan negara-negara tersebut dari segi pelaburan tentang minat mereka, dan kita perlu padankan dengan segala sumber yang kita ada. Justru perkara-perkara tersebut perlu kita terus sediakan. Maka sebab itulah kerajaan menubuhkan wilayah pembangunan ekonomi seperti IRDA, NCR, ECR, wilayah pembangunan timur, wilayah pembangunan barat, wilayah pembangunan timur, wilayah pembangunan utara dan juga Sabah dan Sarawak. Ada kelebihan-kelebihan di situ, ada sumber-sumber tertentu yang boleh kita tawarkan kepada negara-negara selain daripada negara yang biasa melabur dalam negara kita. Mana misi terus berjalan dan kita sediakan segala kemudahan dan sumber yang diperlukan. Sekian, terima kasih. Ya. Saya jemput Dato' Haji Abdul Aziz bin Abdul Rahim. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam perpaduan, salam satu Malaysia. Salam tabung haji. Kapal terbang pertama pun dah balik dah semalam. Timbalan Datuk Timbalan Tua, pantun pagi-pagi ni sebelum tanya soalan, pantun orang menang besar-besar ni. Apa dengar apa? Pahlawan Melaka jalan berdua sambil menyarung cincin delima. Terima kasih kepada Datuk Timbalan Yang Dipertua. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Menteri. Cepat tanya juga Menteri. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Pantun saya lepaskan, saya beri pantun. Izinkan saya Tuan Yang Pertua untuk menjawab pertanyaan ini secara sekali dengan pertanyaan-pertanyaan daripada Adali Yang Berhormat, khususnya Yang Berhormat Kota Samarahan bertarikh hari ini, soalan Yang Berhormat Saratok bertarikh 7 November
Yang Berhormat Sepanggar, Yang Berhormat Jelebu bertarikh 14 November, Yang Berhormat Pendang bertarikh 19 November, Yang Berhormat Kuala Kangsar bertarikh 21 November, Yang Berhormat Langkawi bertarikh 25 November, semuanya 2013 kerana menyentuh isu yang sama. Ya, sudah. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Kepada Ahli Yang Berhormat, takniah, terima kasih saya kepada soalan ini kerana harga barangan ini adalah merupakan sesuatu yang menjadi perhatian utama kerajaan pada hari ini, dulu dan juga insyaAllah pada masa-masa yang akan datang. Kerajaan percaya bahawa harga barang yang tinggi boleh menjejaskan kesejahteraan rakyat. Oleh itu, kerajaan telah sedang dan akan terus melaksanakan beberapa program atau langkah bagi membendung usaha pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab yang cuba mengambil kesempatan dengan menaikkan harga barangan dalam pasaran ekoran rasionalisasi subsidi oleh kerajaan baru-baru ini ke atas harga petrol dan diesel. Antara langkah-langkah yang dilaksanakan sebagaimana soalan Yang Berhormat tadi adalah seperti berikut. Yang pertamanya, kita meneruskan pelaksanaan program Ops Harga 2013 sehingga akhir tahun ini dengan mempertingkatkan pemeriksaan dan pemantauan yang menyeluruh ke atas peniaga-peniaga. Ops Harga 2013 yang bermula pada 6 Julai 2013 yang lalu bertujuan untuk memastikan peniaga mematuhi perundangan yang dikuatkuasakan serta tidak mengambil kesempatan memanipulasikan harga. Satu. Yang keduanya, mengeluarkan notis di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 ke atas mana-mana peniaga yang didapati menaikkan harga secara mendadak dan ketara. Peniaga yang gagal atau enggan memberi penjelasan terhadap kenaikan tersebut atau gagal mengemukakan maklumat yang diarahkan boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah akta ini. Ketiga, kita mengadakan perundingan dialog dari satu masa ke satu masa di antara kementerian dengan industri terlibat supaya tidak menaikkan harga barangan produk keluaran atau barangan jualan mereka secara mendadak. Perjumpaan dengan industri yang kita buat berkala ini yang terdiri daripada pengeluar, pengimport, pengusaha restoran serta persatuan dan dewan perniagaan bertujuan membincang dan mendapat maklum balas bagi mengenal pasti impak kepada kenaikan harga petrol dan diesel. Sesi perjumpaan dan perundingan ini telah memberi hasil yang amat positif di mana pihak industri telah memberi jaminan dan komitmen. Pimpinan mereka telah bercakap dan memberikan pledge kepada kita jaminan dan komitmen untuk tidak menaikkan harga barangan kerana rasionalisasi subsidi petrol dan diesel. Dan diesel memberi kesan yang minimum kepada kos operasi mereka. Yang keempat, melaksanakan skim kawalan harga musim perayaan sebagai salah satu kaedah untuk menyekat kenaikan barang yang tidak munasabah semasa permintaan tertinggi di musim-musim perayaan. Pada tahun ini sahaja 2013, skim kawalan harga musim perayaan telah dilaksanakan pada tahun baru Cina yang lalu. Hari gawai di Sarawak, Pesta Keamatan di Sabah dan Hari Raya Puasa. Skim ini akan terus dilaksanakan bagi perayaan di Pawali dan Christmas yang akan datang. Saya akan membuat satu pengumuman berkenaan dengan skim ini menjelang perayaan di Pawali dan Christmas. Semasa skim ini berkuat kuasa, peniaga dikehendaki menjual barangan harga terkawal tidak melebihi harga maksimum yang ditentukan. Yang harga maksimum yang ditentukan kerajaan. Kegagalan berbuat demikian boleh diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Tuan Yang Pertua dan kepada Yang Berhormat telah mengemukakan soalan yang kedua berkenaan dengan kenyataan pemaju perumahan yang berhasrat menaikkan harga rumah sehingga 10%. Pihak kita, salah satu daripada agensi di bawah kementerian iaitu Suruhanjaya Persaingan Malaysia, MYCC,
telah mengambil inisiatif mengadakan perbincangan dengan Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia ataupun REHDA dan pihak-pihak lain yang berkenaan untuk mengenal pasti sama ada pihak REHDA untuk mengenal pasti sama ada terdapat elemen-elemen anti persaingan. Dalam perjumpaan dengan pihak REHDA, pihak MYCC telah diberi bukti bahawa REHDA tidak ada membuat kenyataan tersebut, malah mendapat jaminan mereka bahawa mereka tidak terlibat dalam apa-apa kartel dan akan senantiasa mematuhi undang-undang berkaitan. Jika pihak MYCC... Boleh pendekkan jawapan, Menteri? Nanti dulu, saya selesai sikit. Sebab dia soalan tu kena jawab jelas. Ada separuh pembangkang dan dia tak faham. Jadi kena cerita panjang betul. Okay, terima kasih. Jika pihak MYCC dapat mengesan sebarang amalan pakatan sulit di antara pemaju-pemaju perumahan dalam menaikkan harga rumah, tindakan undang-undang yang tegas di bawah Akta Persaingan 2010 akan diambil segera kerana ia melibatkan kepentingan rakyat. Terima kasih, Tuan Doktor. Ya, sila baling. Terima kasih. Pertama sekali saya ingin ucapkan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan. Terima kasih kepada Kerajaan Barisan Nasional di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak kerana begitu prihatin mendengar denyutan nadi rakyat kawasan luar bandar, kawasan bandar, semuanya. Kita melihat pada hari ini khususnya pada musim perayaan barang-barang kawalan dapat terkawal dengan baiknya. Contohnya hari raya haji bau-bau ini, harga ayam, harga daging, walaupun daging dikorbankan tapi daging kambing dan sebagainya dapat dikawal dengan baik. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada kementerian juga di bawah kepimpinan Yang Berhormat Datuk. Soalan saya, apa yang saya nak tanyakan pada hari ini adalah soalan tambahan saya, bagaimana tindakan-tindakan yang akan terus diambil untuk menangani isu-isu harga dan ianya untuk lebih tahap berkesanan dan tindakan-tindakan yang bakal diambil untuk memendung peniaga-peniaga daripada naikkan harga ekoran rasionalisasi subsidi. Keduanya, bagaimanakah peningkatan perancangan yang kementerian ingin buat berkaitan dengan pegawai penguatkuasaan yang membolehkan tindakan yang lebih berkesan dapat dilaksanakan oleh kementerian untuk menangani isu harga barang-barang ini naik. Saya ingin mesyuarkan kepada kementerian graduan-graduan kita yang tidak ada kerja pada hari ini, mereka tidak bekerja, berikan peluang, ruang kepada mereka untuk menjadi pegawai-pegawai penguatkuasa. Sebab saya menyatakan di sini kerana hasil pengamatan dan feedback saya dapat daripada rakyat, kementerian hanya bermasalahan dengan penguatkuasaan. Kalau dapat kita lipat gandakan dalam konteks tersebut, saya amat yakin dan percaya pada hari ini kita dapat menyelesaikan banyak isu-isu, khususnya di Pahvali bakal kunjung tiba hari Christmas. Ya, Balin. Dapat. Terima kasih. Ya, sudah Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Badeng. Satu soalan yang terpaksa saya memberi penerangan yang jelas supaya rakyat faham. So minta maaflah kalau jawapannya panjang. Sebab saya nak beritahu tentang keberkesanan apa yang saya sebut tadi, langkah-langkah yang kita ambil. Langkah ini adakah berkesan atau tidak? Itu soalan yang pertama. Yang soalan kedua tadi, pegawai penguatkuasaan. Jadi untuk soalan yang pertama tadi berkenaan dengan pencapaian dia, rekod telah menunjukkan bahawa segala usaha yang kita buat sama ada ops harga, semua skim harga barangan, MYCC dan lain-lain tadi, pada kami injilnya adalah amat berkesan sekali. Sebab daripada pencapaian op harga 2013 yang bermula 6 Julai 2013 hingga 21 Oktober 2013 hari ini, sebanyak 404,553 pemeriksaan telah dilaksanakan di seluruh negara ke atas semua peringkat perniagaan. Daripada pemeriksaan tersebut, tindakan kes yang telah diambil adalah sebanyak
3,011 kes dengan jumlah rampasan bernilai RM864,807 dan keseluruhan nilai kompaun dikenakan sebanyak RM259,630. Maknanya tadi ada yang kita rampas, ada yang kita kompaun dan sebagainya, maknanya berkesan apa yang kita buat. Dan datuk-datuk tuan-tuan perempuan pun faham, tengok dalam akhbar, dalam berita-berita yang kita muatkan hasil-hasil daripada pemeriksaan tersebut. Mereka berisiko tinggi menghadapi semua ini, tapi alhamdulillah tindakan itu telah berkesanan tindakan-tindakan kita. Kes-kes yang telah dihasilkan sebanyak 2,138 kes di bawah kesalahan tidak meletakkan tanda harga atau senarai harga bari barangan yang dijual. 9 kes di bawah kesalahan menjual barang harga terkawal melebihi harga maksimum yang ditetapkan, manakala 864 kes di bawah kesalahan gagal menentusahkan alat timbang dan sukat yang digunakan untuk perniagaan. Itu dalam konteks ops harga barangan. Dari segi ops harga yang kita buat yang ada hubung kait dengan rasionalisasi subsidi petrodiesel, sebanyak 124,956 pemeriksaan telah dilaksanakan di seluruh negara ke atas semua peringkat perniagaan. Daripada pemeriksaan tersebut, tindakan kes telah diambil sebanyak 711 kes dengan jumlah rampasan bernilai RM312,507 dan keseluruhan nilai kompaun dikenakan sebanyak RM78,730. Kes-kes yang dihasilkan sebanyak 494 kes di bawah kesalahan tidak meletakkan tanda harga atau senarai harga bagi barangan yang dijual, manakala 217 kes di bawah kesalahan gagal menentusah alat timbang dan sukat yang digunakan untuk perniagaan. Bermaksud saya dengan maklumat ini pemeriksaan yang kita buat dan kes-kes yang telah dapat kita perolehi. Yang ini kita terus ambil tindakan. Di samping daripada tindakan-tindakan tersebut itu, kita juga menerima aduan-aduan daripada rakyat melalui pusat aduan kita. Nombor 1-800-886-800. Ini pusat aduan kita yang beroperasi waktu pejabat, di mana aduan mengenai harga dan bekalan ini bermula daripada 3 September hingga 21 Oktober 2013. Daripada pusat aduan yang saya sebutkan tadi, kita terima sebanyak 189 aduan. Aduan-aduan yang diterima merupakan 125 aduan berhubung dengan kenaikan harga makanan, 7 aduan berhubung kenaikan bukan makanan, 34 aduan mengenai kenaikan harga barang kawalan, 8 aduan mengenai gangguan minyak petrol diesel dan 15 aduan-aduan yang lain-lain. Daripada 185 aduan tersebut, sebanyak 149 aduan telah selesai, 40 aduan masih dalam siasatan dan 19 kes telah dihasilkan. Oleh kerana itu, kesempatan ini juga saya nak menggalakkan dan menyuruh pengguna-pengguna supaya mereka gunakan tanggungjawab dan hak mereka untuk maklumkan kepada kementerian, supaya melalui aduan tersebut kita siasat, kita tengok, dan kalau mereka melakukan kesalahan kita ambil tindakan. Sebab ini sambutan, respon daripada rakyat pun kita perlu juga. Jangan bulat-bulat serahkan pada kementerian, naik agak barang kementerian, tak begitu. Begitu juga dengan ahli-ahli parlimen, ahli-ahli yang berhormat memberikan maklumat ini diwar-warkan, nombor ini digunakan untuk pengguna membuatkan aduan apa saja yang ada hubung kaitnya dengan harga barangan tadi. Jadi dengan maklumat yang saya berikan tadi, jelas bahawa langkah yang kita ambil ini amat berkesan sekali, dan insyaAllah dengan bantuan daripada ahli-ahli yang berhormat, saya cukup yakin ini akan dapat kita selesaikan, akan dapat kita kurangkan tindakan-tindakan mereka yang ambil kepentingan sesuka hati mereka sahaja, naikkan apa nak fikirkan keuntungan mereka sahaja. Oleh kerana itu, sokongan daripada yang berhormat amat kita perlukan. Jadi berkaitan dengan ini, selain daripada usaha-usaha yang kita buat ialah tentang pegawai-pegawai penguatkuasaan. Saya merakamkan tahniahlah daripada pegawai penguatkuasaan ini dengan berbekalkan kepada akta-akta yang kita ada, mereka telah turun ke bawah. Saya ingat baru-baru ni di Kuala Lumpur ada buat serbuan,
Begitu juga di Kota Baru, di Kuching, di Langkawi, Cetak Rompak, di Keras, Barang Tiruan. Ini perkara-perkara yang telah kita, yang telah diusahakan oleh pegawai penguasaan dan berjaya. Dan ini pada kita, kita melihat perlu ditambahkan. Oleh kerana itu, baru-baru ini kita telah mengiklankan jawatan ini untuk diisi. Kerana jumlah perjawatan penguasa yang ada di kementerian ialah 2,185. Yang telah diisi 1,855. Ada kekosongan 330. Yang ini sedang malahan temuduga pun telah dijalankan. Temuduga ini melibatkan soal fizikal, kemampuan mereka secara fizikal. Boleh tidak mereka berjaga 3 pagi, 4 pagi ke jati diri dia. Dan selain daripada itu, dari segi kelulusan dan sebagainya, dan kita ambil cadangan daripada yang berhormat. Kita nak ambil graduan-graduan yang baru keluar ini. Jadi oleh kerana ini kita sekalikan insyaAllah dengan penampilan anak-anak muda bersama-sama dengan kementerian, penguatkuasaan ini akan dapat kita laksanakan. Terima kasih Yang Berhormat. Sila Bukit Gantang. Terima kasih Yang Berhormat Speaker dan juga Menteri. Kalau dengar jawapan daripada Menteri itu, orang kampung tak ada masalah lah. Tapi masalah realiti yang berlaku di bawah. Harga barang naik. Ini realiti berlaku. Kerang kita tengok. Dulu kita tengok harga RM1.20, sekarang sudah naik sampai RM4. Sebab itu soal yang saya nak tanya. Berapa ramai di kalangan penguatkuasa yang ada untuk melakukan ops harga? Yang keduanya ialah berapa harga maksimum yang ditentukan oleh kementerian terhadap satu barang? Saya pernah mendengar dulu kata yang menteri kata kenaikan harga minyak hanyalah 1% saja. Sedangkan realiti yang berlaku tidak berlaku. Kalau barang dulu RM1 naik RM1.10 sudah 10%, bukannya 1%. Jadi sebab itu apa yang berlaku apabila kita pergi jumpa dengan peniaga-peniaga? Apabila kita bercakap tentang harga yang mahal, sudah ada peraturan, dia kata pergi cari dekat menteri lah. Jangan datang kepada kami. Inilah yang berlaku di peringkat bawah. Sebab itu kita harapkan supaya hal berkenaan dengan kenaikan harga minyak ni memang memberi kesan. Walaupun pihak menteri bercakap dialog dengan pihak industri, kerana dengan kenaikan 20 sen harga minyak, RM10 yang kita taruh minyak hari ni, kita telah rugi sebanyak RM1.05. Trailer yang isi kemalangan RM500, cuba bayangkan, mereka terpaksa rugi hampir dekat RM50. Maka dengan sebab ya, itu, kenaikan harga barang ni, kenaikan harga barang mempunyai kaitan dengan harga minyak. Sekian. Sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Gantang yang menerangkan. Saya juga wakil rakyat kampung. Saya juga turun ke bawah melihat, mendengar rintihan rakyat. Jadi apa yang kita nak betulkan, pengguna rakyat ini mesti menjadi pengguna yang bijak. Dia tahu menggunakan hak dia. Dia tahu menggunakan, memberikan pandangan dan sebagainya. Oleh kerana itu, maklumat, informasi yang bermaklumat ini penting bagi rakyat ini. Sebab itu apa yang disebut tadi tentang harga barang naik tadi, tak sepatutnya berlaku sedemikian. Misalnya rasionalis subsidi 20 sen yang diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan 3 September lalu. Rakyat melihat satu keputusan yang tidak popular. Betul tidak popular. Tapi sebenarnya rasionalisasi subsidi 20 sen tadi telah dapat menjimatkan wang kerajaan sebanyak RM1.1 bilion, Datuk Yang Berhormat Bukit Gantang. Kita dapat jimatkan ini. Selain daripada 24.3 juta yang kita bagi subsidi barangan-barangan yang lain. Ya, yang saya sebutkan rasionalisasi subsidi 20% tambah hari. Kita menjimatkan 1.1 bilion dan 1.1 bilion inilah sebenarnya sebagai tambahan untuk kita nak mempertingkatkan pembangunan infrastruktur kita. Nak bina klinik, nak bina sekolah, nak bina jalan raya. Duit inilah yang kita gunakan. Sama juga kita nak beri kepada rakyat yang layak melalui bantuan rakyat Satu Malaysia. Ha, ini pun kita telah, Yang Berhormat Perdana Menteri telah bersetuju, kita akan naik
naikkan jumlah peruntukan bantu rakyat satu Malaysia ini lebih daripada RM500 kerana kita dapat penjimatan tadi. Jadi apa yang saya nak saya jelaskan, sungguh pun keputusan tidak popular, tapi sebenarnya pertamanya dia telah dapat berjaya mengukuhkan ekonomi negara kita. Tak macam Amerika dan sebagainya. Satu. Dan yang keduanya pula, rakyat gulungan sasaran dapat faedah daripada rasionalisasi subsidi tadi. Jadi dalam lain perkataan yang Muhammad Pekik Gantang, saya jangan terlalu mudah sangat rakyat boleh sebutlah tanya dengan menteri. Ini bukan soal ini. Kita adalah pengguna dan mereka juga mesti menggunakan tanggungjawab hak dia tadi. Adu pada kita. Kalau ada benda yang menaikkan sesuka hati mereka, pihak pegawai kuasa saya bersedia untuk turun padang. Kita dah turun ke Senakan, kita dah turun mana-mana tempat ni untuk kita membantu. Betul atau tidak tuduhan-tuduhan tersebut? Aduan yang bermaklumat inilah yang sebenarnya dapat membantu kementerian saya untuk melaksanakan supaya kenaikan harga barang ini tidak dibuat sewenang-wenangnya. Ya. Terima kasih, Muhammad. Saya jemput Tuan Mahdi Banan, anak laki Govinda Sami. Terima kasih. Sila. Datuk Speaker. Soalan kapal, soalan nombor 6. Ya, sila. Tuan-tuan, terima kasih kepada Yang Mohd Kapal. Soalan ini berkenaan dengan beban kepada penyakit pesakit kanser. Tuan-tuan, kerajaan memang menyedari dan prihatin akan masalah bebanan yang ditanggung oleh pesakit kanser. Kerajaan telah membelanjakan sebanyak tiap tahun lebih kurang 100 juta ringgit untuk pengurusan dan rawatan pesakit kanser. Dalam jumlah ini 76 juta adalah untuk ubat-ubatan, 20 juta untuk consumable dan lain-lain untuk palliatif, ditambah pula dengan 60 juta lagi untuk anestesiologi dan rawatan rapi intensive care. Tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan, charge yang dikenakan ke atas pesakit adalah amat-amat minimal, amat-amat kurang. Saya nak bagi contoh untuk rawatan kemoterapi, tuan dan puan, untuk kelas 1 dikenakan charge purata RM200 kelas 1. Kelas 2 RM100 dan kelas 3 hanya RM50 setiap kali rawatan, ya. Dalam banding dengan kos ubat, saya bagi contoh juga tentang ubat. Contoh rawatan kanser payudara. Ubat 1 MPU, 1 tube ubat, kosnya adalah RM6,343 1 MPU. Dan tiap-tiap pesakit akan perlu 6 hingga 17 MPU atau 17 kali injection. Kalau 17 kali, maknanya kos pada seorang pesakit sahaja lebih kurang RM100,000 ubat sahaja, ya. Kos macam chronic myeloid leukemia, contohnya ubat ubat dia, ubat yang jenis baru ni 60 biji harga dia RM4,473, ya. Jadi ini kos yang amat-amat tinggi, tapi kerajaan guna ini memberi rawat, mengenakan charge yang amat-amat rendah. Dan untuk kemoterapi pula, yang itu dia ada berbagai jenis terapi, ada 5 jenis terapi, x-ray terapi, x-ray, ya. Kelas 1 paling tinggi dikenakan charge RM50, kelas 2 paling tinggi dikenakan charge RM25 satu rawatan, dan kelas 3 dikenakan charge hanya RM12 satu rawatan. Dan rawatan ini dijalankan di berbagai pusat, di berbagai pusat yang dipunyai oleh kerajaan dan juga oleh swasta. Dan pusat yang yang kerajaan punya ialah di Kuala Lumpur. Ada mana tadi? Ha, ni. Pusat yang ada rawatan X-ray radioterapi adalah di Kuala Lumpur, di Hospital Sultan Ismail Pandan, di Hospital Umum Sarawak dan juga di Lukas Sabah, dan juga yang baru pusat kanser negara. Kalau tak ada kawasan ini, negeri-negeri yang tak ada pusat rawatan ini, kerajaan beli khidmatan daripada ini swasta. Contohnya di Pulau Pinang ada 2 tempat yang kerajaan beli ini khidmatan. Dinilai ada di Melaka ada 2 tempat, di Kelang 1 dan di Kuala Lumpur ada lagi, di Grand Eagles dan juga di Tung Shin. Kos setiap rawatan yang kerajaan beli, kerajaan charge tadi saya sebut paling minimal paling maksimum RM50 satu rawatan, tapi untuk keseluruhan kalau dia pergi 10 kali, makna RM500. Tapi yang kerajaan beli
servis daripada swasta lebih kurang RM5,000. Jadi kerajaan tanggung yang lainnya. Tuan-tuan, betul. Selain daripada itu, kerajaan juga mengadakan program awareness campaign yang saya selalu sebut, iaitu mengadakan kempen melalui media, melalui risalah-risalah, media-media elektronik dan juga media cetak. Dan mulai tahun 1995, kerajaan Kementerian Kesihatan mengadakan kempen cara hidup sehat bertemakan Maju Tanpa Kanser. Dan kempen ini adalah untuk memberi pengetahuan kepada masyarakat umum tentang tanda-tanda awal kanser. Ya. Yang kedua, kerajaan juga mengadakan kempen imunisasi HPV. Ini untuk remaja-remaja perempuan yang berumur 13 tahun ya, di pangkat sekolah menengah. Ini diberi percuma. Dan yang ketiga ialah tentang hepatitis B yang juga boleh menyebabkan kanser. Ini diberi kepada kanak-kanak mulai tahun 1989. Tuan dan puan. Ya, silakan apa. Terima kasih Timbalan Menteri. Saya menerima baik cadangan dan pembiayaan kos yang dilakukan oleh kerajaan, tetapi tidak dapat dinafikan ramai golongan muda maupun tua yang menjadi mangsa penyakit kanser ini tidak dapat membiayai kos perubatan. Ini termasuk mendiang ayah saya, Encik Gunda Sami, yang telah meninggal dunia pada tahun 2003 akibat penyakit kanser, dan kami sekeluarga ketika itu pun tidak dapat menanggung kos perubatan. Soalan saya secara terperinci adalah, adakah kerajaan bercadang untuk mewujudkan satu tabung khas, satu tabung yang khusus untuk membantu membiayai kos penyakit kanser, terutamanya untuk golongan miskin dan sederhana? Dan soalan kedua saya ialah, mengapa kerajaan tidak mengiktirafkan atau memartabatkan Majlis Kanser Nasional atau MAKNA yang telah dibentuk oleh Dato' Muhammad Farid Arifin sebagai satu badan di bawah naungan Kementerian Kesihatan secara langsung untuk membantu pesakit kanser? MAKNA kini sedang berfungsi sebagai, dengan izin, not for profit social enterprise sebagai satu badan NGO. Tidak dapat dinafikan peranan MAKNA dalam membantu pesakit kanser amat menyela, lebih menyela daripada bantuan yang diberikan oleh Kerajaan Persekutuan. Ini termasuk penubuhan PPUKM, iaitu MAKNA Cancer Center. So, saya mendesak Kementerian Agama mempertimbangkan cadangan untuk memartabatkan dan mengiktirafkan MAKNA dan seterusnya memperuntukkan dana supaya MAKNA dapat berfungsi dengan lebih efektif tanpa sebarang kekangan dana. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Ketua. Tadi saya sebut tentang kos yang ditanggung oleh kerajaan, mana kerajaan ni pihak pesakit dia cuma bayar sikit saja, amat-amat sikit. Kalau dia tak boleh bayar juga, memang kita pihak hospital akan rujuk kepada tabung tabung dipanggil tabung kebajikan perubatan di bawah Kementerian Kesihatan. Memang diluluskan oleh parlimen dan memang tabung tu hidup elok, dan pesakit kalau tak dapat bayar akan dirujuk kepada tabung kebajikan ini ya, yang di bawah Kementerian Kesihatan. Dan memang saya tak dapat memberikan bahawa peranan yang dimainkan oleh MAKNA, oleh badan NGO ini memang memang cukup baik. Dan memang kita merujuk kes pesakit-pesakit daripada Kementerian Kesihatan, merujuk kepada Majlis Kanser Negara, dan juga ada dua badan yang mana tadi? Ada dua badan yang kita selalu berhubung, iaitu Majlis Kanser Negara dan satu lagi Persatuan Persatuan Kanser Malaysia. Memang kita rujuk tuan-tuan. Bagaimana kita mengiktiraf kedua-dua persatuan ini, badan ini tuan-tuan. Ya. Baiklah Yang Berhormat, selesai sudah sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Sila Menteri Kusul.